Inilah dia sup kita guys. Hello guys, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya Rizal. Okey, hari ni saya nak buat sup toge. Tapi sup toge ni kita campur dengan ekor, tulang, ekor dan tulang. Okey, mama dia toge, kemudian bawang merah. Kat sini macam biasa ada batang seledri, cili padi, limau nipis, tomato. Okey, bawang merah. Kita goreng bawang merah dulu. Ini bawang merah ni untuk kita tabur nanti. Bila sup kita dah masak, baru kita tabur bawang merah ni, bawang goreng ni. Dia lagi sedap tau bawang merah ni kita goreng daripada bawang goreng tu. Okey, kita goreng dia sehingga dia garing . Okey guys, tengok bawang kita pun dah nak layu-layu. Wangi dia. Okey. Kemudian kita tapis. Okey, sekarang kita nak masak. First, air ni air rebusan daging. Okey, satu. Kemudian kita tambah sedikit dengan air biasa. Okey, kita buka api. Okey, sambil tunggu air dia mendidih, kita prepare punya bahan-bahan. Batang seledri kita potong. Kemudian tomato sebiji. Kemudian cili padi. Cili padi ni terpulang kita, kalau nak pedas kita boleh taruh lebih. Okey, kita masukkan bawang holland, cili padi, batang sup. Kita kacau-kacau dia. Okey, kemudian kita masukkan ekor dengan tulang yang kita dah rebus. Okey, untuk perasa dia. Okey, kita masukkan aji sedikit, garam 2 sudu, tu 2, gula sikit, kemudian sos tiram 1 sudu. Okey, akhir sekali kita perahkan limau nipis. Lebih kurang 1,5 biji . Kemudian selepas kita taruh limau nipis, kita taruh ni tomato, kita taruh ni toge. Kemudian kita buka api lagi sekali. Tu dia guys, sup toge kita guys. Okey, kemudian kita taruh sedikit ni kicap sotong. Lupa tadi nak taruh. Kita kacau lagi. Toge tak perlu masak sangat tau. Dia dah layu-layu macam tu je, boleh kita angkat dah. Okey, kita taruh ni bawang goreng, bawang merah yang kita dah goreng. Okey, lagi sekali daun bawang. Okey, siap. Ini memang menyederakan ni guys. Okey, sekarang boleh kita hidang. Sup kita guys, sup toge campur tulang, campur ekor, semua ada dalam ni . Ini memang padu ni. Alright, selamat mencuba. Korang cuba dekat rumah. Selamat mencuba, jangan lupa follow, like, komen, subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.